Hey guys, so I'm back and this is my verdict after 3 days of trying the Carlinkit dongle. First thing first, Carlinkit dongle ni berjaya membuatkan Android player aku untuk integrate dengan iOS punya interface dekat display kereta aku. And disebabkan itu, I very much love it. Bukan tu je, dengan menggunakan Apple CarPlay ni, ia membuatkan display kereta aku nampak lebih menarik dan lebih cantik. Especially daripada segi music player dia, sebab dia akan integrate dengan aku punya iTunes. So, dekat display kereta aku tu akan keluar tajuk lagu, nama penyanyi, nama album, and yang paling penting, album cover dia ada sekali. So bila aku long drive and aku rasa macam nak tengok display, tak adalah macam hamba sangat. Antara feature yang aku suka juga adalah bila nak gunakan navigation system. Macam aku adalah pengguna Waze. So, dengan Apple CarPlay ni, dia membuatkan penggunaan Waze tu sangat mudah. Kau search je dekat phone, lepas tu nanti dia akan terus display dekat aku punya display kereta. Dekat Android player pun ada Waze juga. Tapi nak guna Waze dekat Android player tu, player aku tu kena ada internet, which means aku kena buka hotspot. So bila aku buka hotspot, dia akan drain bateri phone aku. Plus nak gunakan data untuk navigation pun dah makan bateri, ini lagi buka hotspot. So, dengan Apple CarPlay ni, dia dapat menjimatkan bateri phone aku, and that is a very nice feature. Antara feature lain yang sangat berguna bila menggunakan CarPlay ni adalah bila aku terima panggilan. Kalau nombor yang call aku tu ada dalam aku punya contact list, bila dia call, nama dia akan keluar dekat display tu. Terus keluar kat display tu. So, aku tak adalah wondering siapa yang call. Macam kalau menggunakan Android player, kalau orang call aku, dia akan keluar number sahaja. Even number tu ada dalam contact list aku. Macam aku nanti bila receive call, nak kena cari handphone, tengok handphone, siapa yang call ni? Oh, dia ni. Okay, tak nak angkat lah. So, CarPlay ni memudahkan aku lah. So, sangat bagus. Dengan CarPlay ni juga, kau akan dapat menggunakan Siri. And, benda yang paling menarik bagi aku adalah bila kau terima tag. Tak kisahlah daripada message, WhatsApp ataupun Telegram. Dengan CarPlay ni, teks-teks yang kau terima, kau tak akan dapat baca. Tetapi, Siri akan bacakan untuk korang. Let's say, kau terima satu teks and kau nak tengok teks tu. So, kau tekanlah dekat teks tu. Contoh kat WhatsApp kan. Kau tekan. So, bila kau tekan, kau tak akan dapat baca apa yang orang tu hantar. So, nanti Siri yang akan integrate, dia akan cakap, "Would you like me to read your messages?" And then nanti dia read lah message tu. Tapi benda yang kelakar dia adalah, kalau orang tu menggunakan ayat yang short form macam kita Melayu guna, sangat tu SNGT apa semua. So nanti perbualan dia jadi lawak. Siri akan cakap pelik. Macam ni. Na saya swinner Azizi said da. Sent an image. And said photo. Dang. And sent a crying with laughter emoji. So let's say kalau kau terima teks in complete English form punya ayat, sentences macam ni, Siri baca kat message ni. Aku dah agak okay, sama-sama. Dia tak keluar teks. Selcom said you via missed call Siri dia baca. FR0115615678 the 19th of September 2020 at 2:20 PM. So teks yang kau akan dengar tu adalah normal lah. Tapi feature ni bagus lah. Siri, you did a good job. So a good effort Siri, it's a good effort. So dengan poin-poin yang aku telah share dengan korang tadi, jelaslah kat sini bahawa Carlinkit dongle aku tu berfungsi dengan baik. Tetapi ada tetapi dia. Kadang-kadang dia akan ambil masa yang lama untuk detect aku punya handphone. Ada masa tu juga, dekat display tu dia akan tulis please insert the product. Padahal aku tak ada usik pun dongle tu. Stay je dekat aku punya USB slot tu. So bila benda macam ni jadi, dia akan makan masa aku untuk set up benda tu sahaja. Sometimes dia akan makan masa dalam sampai ke 3 minit kot. Sebab aku nak try connect balik, nak reset balik, apa semua. So dia akan delay, akan buang masa aku jugalah sebenarnya. Tapi sepanjang 3 hari aku menggunakan benda ni, benda tu berlaku kat aku sekali je. So aku macam, okay lah, acceptable lah. Tapi kalau hari-hari macam ni, setiap kali aku nak pergi kerja, kena connect balik, reset balik, macam leceh juga. Bukan tu je, bila menggunakan CarPlay ni dengan Carlinkit dongle ni, aku macam receive delay tau. Specifically 3.5 second punya delay. Benda ni nampak bila aku nak tukar lagu. So sekarang aku tengah play lagu ni, and bila aku nak tukar lagu ni, dia akan makan masa approximately 3.5 saat untuk pergi dekat lagu baru tu. So macam aku ingat, ni gangguan masalah sebab wireless ke? So aku pun try lah pakai kabel. Still sama juga, ada delay 3.5 second. So aku rasa macam maybe ni sebab dongle ni lah kot. But aku pun pergi try dekat kereta kawan aku yang dah memang ada siap built-in punya CarPlay. So aku compare lah. Aku ingatkan CarPlay dia
akan berfungsi lebih baik. Rupanya sama je. So kiranya benda ni bukan masalah dongle ni lah. Memang CarPlay punya sistem macam tu. Dia akan provide 3.5 second delay. Even dekat kereta kawan aku tu pun, aku ubah-ubah lagu. Lepas tu aku tengok saat, oh lebih kurang juga 3.5 saat punya delay. Bila aku nak switch lagu lain pun 3.5 saat punya delay juga. So macam okay lah, acceptable lah. Aku mula-mula macam dah kurang sikit, tapi oh naik balik. So macam okay, sama je. Okay, lastly, aku tak rasa benda ni akan menjadi masalah kepada certain orang. Tapi ia adalah macam, tak adalah masalah untuk aku. Tapi kalau dia boleh buat macam ni, it's better lah. What I'm trying to say is that, dengan CarPlay aku, dengan Carlinkit dongle ni, bila aku terima call, ringtone yang main dekat aku punya kereta tu adalah ringtone Android player aku, bukan ringtone handphone aku. So macam orang call aku, ringtone aku tak keluar pun. Keluar yang Android player aku punya ringtone tu je, yang hamba tu. Treat, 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 treat. So macam, kenapa tak boleh integrate sekali dengan aku punya ringtone lah? Padahal dekat CarPlay kawan aku, bila orang call, dia akan play aku punya ringtone. So macam, kalau CarPlay ni dapat improve play aku punya ringtone, bagi aku dah okay, perfect lah ni. Cukup perfect dah ni. Okay, so setakat itu sahaja pendapat aku tentang Carlinkit dongle ni. So far, sepanjang penggunaan, aku tak pernah lagi face issues macam disconnection between the dongle and my iPhone. And aku harap aku tak face that kind of issues lah later in the future. So, bagi pengguna-pengguna iPhone kat luar sana, and kalau korang menggunakan Android player kat kereta korang, aku sangat-sangat recommend korang beli produk ni. Serious, trust me on this. Dengan CarPlay, dia akan provide korang dengan better and safe driving experiences. So, kalau korang berminat, aku akan letakkan link dekat ruangan description ke bawah. And yeah, sampai sini sahaja. Aku harap korang enjoy dengan video kali ni. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, please share dekat kawan-kawan korang. And jangan lupa like and subscribe. Thanks for watching, Abang Gerak Lu, Papa Roro.